Baik, sementara itu mengulas status Joe Loh, Tan Sri Mulia Yassin menegaskan arahan tangkap dan bawa pulang ahli perniagaan yang dikaitkan dengan One Malaysia Development Berhad, 1MDB, telah lama dikeluarkan Kementerian Dalam Negeri. Justru beliau yakin Ketua Polis Negara dan PDRM akan ambil langkah sewajarnya bagi menyelesaikan perkara berkenaan. Arahan untuk menangkap Joe Loh. Saya waktu awal masuk ke Kementerian, antara perkara yang saya keluarkan arahan spesifiknya ialah tentang kes Joe Loh, yang saya kira adalah orang yang utama sekali terlibat dalam skandal 1MDB. Ya, yang ini membabitkan Perdana Menteri yang lepas dan sebagainya. Jadi bagi saya, ini tindakan yang harus diambil oleh pihak polis bersama-sama dengan pelbagai agensi yang lain, terutama yang telah pun dibentuk oleh Perdana Menteri untuk menguruskan isu 1MDB. Yang kita tahu peguam negara yang lalu, pengurusi SPRM yang lepas, siapa lagi, Special Branch Chief yang lalu, ada 4 orang tak silap. Jadi mereka bertanggungjawab. Jadi apa-apa pun keputusan, saya fikir pihak jawatan kuasa petugas khas akan memutuskan.